Di Kuantan, Pahang, 70 rumah di Kampung Balok dan Taman Balok Baru rosak akibat dilanda ribut dan hujan lebat petang semalam. Kesemua rumah mengalami kerosakan pada bumbung susulan angin kencang. Pegawai Angkatan Pertahanan Awam APM Kuantan, Kapten PA Zaubidah Said dalam satu kenyataan berkata kejadian berlaku antara 5 petang hingga 7 malam. Tiada individu yang cedera dalam insiden berkenaan. Pusat pemindahan sementara PPS juga tidak dibuka kerana penduduk terjejas masih memilih untuk tinggal di kediaman masing-masing. APM turut menghulurkan bantuan kit makanan kepada keluarga terjejas. Sementara itu, meninjau perkembangan banjir di Kuantan, 249 penduduk daripada 74 keluarga masih berlindung di 5 PPS. Laman selawang rasmi Jambatan Pengairan dan Saliran pula melaporkan 3 sungai di Pahang. Kini berada pada paras amaran melibatkan 2 di Kuantan iaitu Sungai Belat di Seri Damai dan Sungai Kuantan di Pasir Kemudi. Ini pula susulan 6 pemancing termasuk tekong di percaya.